Apa khabar? Alhamdulillah. Jadi tadi dah buat facial dengan Elysyle tadi kan? Apa beza sebelum dan selepas tu? Lepas dia buat super, ada V-shape. Smooth lah. Tadi mula-mula sebelum tu dah cakap ada rasa menggerutu sikit ya. Dekat mana menggerutu tu? Ini lah. Rasa dah smooth dah. Dah smooth dah. Tak ada menggerutu-menggerutu lagi lah. So puas hati tak buat facial Elysyle tu? Alhamdulillah. Okay lah. Okay. Puas hati lah. Puas hati lah dengan facial Elysyle. So kalau nak bagi rating 1 hingga 10 agak-agaknya berapa nak bagi Elysyle? Bagi 10. Nampak lah dia punya firm dia. Skin lebih firm, lebih cerah eh. Okay right. So thank you kerana buat facial dengan Elysyle. Kita jumpa lagi. InsyaAllah. Okay, bye. I look at her and it makes me proud.